Ayah awak nama apa? Apa nama ayah awak? Ya ke? Mama? Ibu? Apa nama ibu? Tak tahu. Nama nenek? Nama nenek? Takkan tak tahu. Nama awak apa? Nabila binti Syahir. Ya. Awak berapa tahun sekolah kat mana? Convent? Yang dekat, yang dekat ada, ada kubur tu kan? Ada hantu tak sana? Ada. Ya, ada. Pemalam saya nampak. Yalah. Saya tak nampak. CCTV? Berapa banyak CCTV? Dekat mana? Kat kantin ada? Kat kantin ada? Tak ada? Semua? Semua tempat. Mana boleh semua tempat? Takkan dalam toilet, dalam tandas pun ada? Nanti orang nampak lah. Kalau mesal pun, cikgu tengok. Cikgu marah tak? Hari tu kalau saya dia nak mesal pun ke toilet. Apa tu? Jam tu, toilet ni tiga. Ya. Awak tak pernah kena marah dengan cikgu? Kenapa awak baik kat sekolah? Awak baik ke awak jahat kat sekolah? Awak kau naik ke tak tahu ni? Ini jatuh nanti.